Assalamualaikum dan selamat berpuasa kepada semua. So for today we proceed to 2.3, the derivative of a function. So we go to the learning objective. Okay, so at the end of this topic, students should be able to compute the derivative of a constant, power function, composition function, polynomial function, exponential function, and logarithmic function. Differentiation is the step of finding f prime associated with a function f. Let fx is a function with independent variable x. The differentiation of fx is denoted by d dx fx or f prime x and is read as differentiate fx with respect to x. In this section, we will discuss the important theorems in order to find the derivative of any function. Okay, so we go to 2.3.1, derivative of a constant. Properties. If C is any real number, then d dx C equal to 0. Okay, bermaksud untuk derivative of constant adalah melibatkan number. So, differentiate any number akan menghasilkan 0. So, we go to example. Example 4. Compute the derivative for the following function. Y equal to 1. So, find dy dx. Okay, so differentiate 1 with respect to x. Ada x ataupun cara lain adalah kita tengok ada x ke tak. Okay, tak ada melibatkan x. So, maksudnya differentiate ddx constant akan jadi 0. Ataupun simply ambil idea lah. Differentiate by properties. Differentiate any number constant d dx c equal to 0. So, y equal to 1. Number. Differentiate 1 akan dapat 0. Okay, so y equal to square root 5. So, square root 5 adalah number constant. So, dy dx equal to 0. Number C, given y equal to minus 4. So, again, given constant, y equal to constant, then dy dx equal to 0. Number D, y equal to pi. Pi adalah number bersamaan 3.142 ke berapa? Try tekan calculator. So, dy dx, differentiate constant menghasilkan 0. Okay, next. 2.3.2, derivative of a power function. Properties. For any real number n, okay, differentiate power function iaitu diberi dalam bentuk x to the power n. So, differentiate x to the power n adalah equal to kuasa turun bawah t root x, kuasa x tolak dengan 1. Okay, so contohnya, example 5, differentiate the following function. Okay, so diberi power number A, y equal to x cube. So, dy dx ataupun differentiate x cube x cube terhadap x. So, macam mana? Just direct ikut formula lah. Okay, now untuk soalan number A, x kuasa 3, di mana kuasa 3, kuasa kita adalah melibatkan 3. So, teknik dia adalah differentiate terhadap kuasa. Okay, kuasa turun bawah 3. Okay, t root x, kuasa asal 3. Next, tolak 1. Okey, jadi bersamaan simplify 3x square. Okey, number B, y equal to x to the power 4. Okey, differentiate x to the power 4 with respect to x. So, we have by formula equal to kuasa turun bawah. Jadi, 4 bawah turun. X kuasa 4 tolak dengan 1. So, we have 4x to the power 3. Okey, again, y equal to square root x. Okey, square root x juga boleh adalah bersamaan x kuasa 1/2 sebab kita nak differentiate with respect to kuasa lah kalau untuk power function. Okey, so maksudnya sekarang macam mana? Differentiate x to the power half. Okey, kuasa 1/2 bawah turun. Lepas tu kuasa 1/2 tolak dengan 1. 1/2 1 tolak 1 adalah negatif 1/2. So, rearrange last kali jadikan kuasa positif. So, macam mana negatif nak jadikan positif bawa ke bawah. So, bersamaan 1/2 punca kuasa x. Okay, number D, y equal to square root x cube. So, setiap kali perlu differentiate,
kena tukar dulu punca kuasa dalam bentuk kuasa. So punca kuasa bersamaan 1/2. 1/2 darab dengan 3 akan jadi 3/2. So untuk nombor D, so again melibatkan power function x dalam x to the power n. So teknik dia n bawa ke depan. Untuk nombor D, n kita adalah melibatkan 3/2. Lepas tu kuasa asal 3/2 tolak dengan 1. So jadi 3/2 tolak 1 bersamaan 3 tolak 2 1/2. So last kali letakkan balik dalam bentuk punca kuasa. Okey, lagi untuk number E, y equal to 1 over x square. So to differentiate kita nak tahu apakah kuasa sebenar bagi x. So 1/x kuasa 2. X kuasa 2 bila bawa naik ke atas akan jadi negatif. Dia akan jadi opposite sign. Okey, jadi so macam mana? Melibatkan x to the power n, teknik dia bila differentiate kuasa turun bawah negatif 2. Okey, lepas tu kuasa asal tolak dengan 1. Okey, simplify. So we have negatif 2 x to the power minus 3. Ingat last answer jadikan kuasa positif. So macam mana jadi positif? X kuasa negatif 3 bawa ke bawah jadi positif. So bersamaan negatif 2 per x to the power 3. Okey, next number F. Okay, given y equal to 1 over x to the power 5. Sama dengan soalan number E. So, teknik dia, okay, bawa naik. Jadi, kuasa positif 5 bawa naik atas akan jadi kuasa negatif 5. So, we differentiate ikut formula. Kuasa turun bawah, negatif 5 bawa ke bawah. Kuasa asal, negatif 5 tolak dengan 1. So, we have negatif 5 x to the power minus 6. Okay, last kali jadikan kuasa positif. So, negatif 5 x to the power minus 6 adalah bersamaan negatif 5 over x to the power 6. Okay, next. Okay, number G. Okay, benda yang sama. Again, given y equal to 1 over square root x. So, square root x adalah bersamaan x kuasa 1/2. So, 1 per x kuasa 1/2 bawa ke atas akan jadi negatif. Okey, benda yang sama, negatif kuasa bawa ke depan, kuasa asal tolak dengan 1. So, negatif 1/2 tolak 1 bersamaan negatif 3/2. So, last kali jadikan dalam dalam sebutan positif. So, bersamaan, yang ni bersamaan negatif 1/2 darab dengan negatif 1/2. Kuasa jadikan positif bersamaan x 3/2 sama dengan 1/2. 1/2 tu adalah bersamaan punca kuasa x. So, kita boleh tulis sebagai punca kuasa x kuasa 3 kan. Dapatlah yang ni. Okay, next. Number H. Benda yang sama. Given y equal to 1 over square root x to the power 5. Okay, so differentiate. So, kita nak tahu kuasa tu tukar. Setiap kali melibatkan punca kuasa, tukar. Nak dalam bentuk kuasa sebab we want to differentiate with respect to power. So, kuasa turun bawah. Dan kuasa tolak 1. Okey, negatif 5/2 tolak 1. Negatif 5/2 tolak 1. So, samakan pembawah. Maksudnya, darab 2 kan. So, we have negatif 5 tolak 2/2. Dapatlah negatif 7/2. So, rearrange lah. Negatif 7/2 akan jadi x kuasa negatif 7/2 adalah bersamaan 1 per x kuasa 7/2 bersamaan 1 per punca kuasa x, x kuasa 7 kan. Okey, lagi. Okey, we go to 2.3.3, derivative of a polynomial function properties for any real number n. Okey, d dx c x to the power n. Okey, ni bila melibatkan constant lah. Okey, beza dengan power function adalah beza tadi differentiate given y bila given y equal to x to power n kan. So, dy dx sama dengan kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. Okey, apa beza dengan yang ni? Yang ni adalah bila ada constant di depan. So, teknik dia adalah tiru je lah constant tu kan. Constant tu just simply letak kat depan.
Okay, so pergi lagi benda yang sama, example 6. Differentiate the following function given y equal to 2x to the power 3. So, teknik dia differentiate dy dx adalah differentiate 2x to the power 3, 2 tiru, kosong tiru, then differentiate terhadap x to the power 3. So, teknik yang sama, kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. So, 2 darab 3 dapat 6. 3 tolak 2 adalah x kuasa 2. Okay, number B, y equal to 4 times x to the power square root x. Okay, so differentiate, ingat untuk differentiate kena tukar dulu punca kuasa dalam bentuk kuasa. So maksudnya sekarang kita ada constant 4. 4 ni tiru. Kita differentiate terhadap x kuasa 1/2. Power function, teknik dia adalah kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. So simplify lah, dapatlah 2x kuasa negatif 1/2. Ingat jawapan akhir nak dalam bentuk positif. So, bersamaan 2/x kuasa 1/2 iaitu x kuasa 1/2 bersamaan punca kuasa x. Okay, number C, y equal to square root x to the power 3 over 2. Okay, so macam mana teknik dia? Okay, yang ni kita boleh baca sebagai punca kuasa x kuasa 3/2 adalah bersamaan 1/2 darab dengan punca kuasa x kuasa 3. Teknik yang samalah. Maksudnya ada melibatkan constant. So teknik dia constant bawa keluar. Cumanya untuk differentiate square root x kuasa 3 ni perlu tukar dulu dia dalam bentuk kuasa. So punca kuasa bersamaan 1/2. So we have x to the power 3/2. So differentiate lah x kuasa 3/2 bersamaan kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. Okay, last sekali ingat jadikan kalau boleh 1/2 tu kalau boleh letak dalam bentuk punca kuasa untuk jawapan akhir. Okay, next number D, given y equal to 1/4 times x to the power square root x kan. Okay, benda yang sama lagi. Okay, so punca kuasa 1 per punca kuasa x adalah 1 per x kuasa 1/2. So bawa naik kan. Bila positif bawa naik jadi negatif. So benda yang sama, constant 1/4 tiru. Okay, negatif x kuasa negatif 1/2. Kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. Next, lepas tu simplify lah. Simplify we have, okay, so bila simplify, okay, jadi negatif 1/8 di sini. Ni adalah negatif 1/2 tolak 1, negatif 3/2. Last kali ingat jawapan kita ada dalam sebutan positif. So, negatif 3/2 adalah bersamaan 1 per x kuasa 3/2, di mana 1/2 bersamaan punca kuasa kan. So, we have negative 1/8 times x square root x to the power 3. Okay, lagi-lagi. 2.3.4 derivative of a composition function. Okay, properties. Let y equal to fx to the power n is a composition function with independent variable x and n is any real number. The derivative is given by dy dx equal to, okay, n times fx to the power n minus 1 ddx fx ataupun equal to n times fx n minus 1 ddx fx. We can write as f prime x. Okay, so idea dia untuk composition function, macam mana kita nak kena pasti composition function. Composition function adalah bila dalam bracket dia melibatkan lebih pada satu term dan kat luar ada kuasa. So ni bentuk composition function. Okay, melebihi satu term dan kat luar ada kuasa. So teknik dia, kalau tengok pada teknik dia, bila function untuk composition function, teknik dia adalah kita differentiate terhadap kuasa dulu. So kuasa bracket tu bawa ke depan, lepas tu kuasa bracket tolak 1, lepas tu differentiate dalam bracket. Okay, so kita cuba. Okay, number A, given y equal to 2x to the power 3 minus 1 to the power 4. So dy dx sama dengan macam mana? Okay, nampak tak composition function? Diberi dalam bracket lebih pada satu term, kat luar ada kuasa. Teknik dia kita differentiate dulu terhadap kuasa bagi bracket, iaitu kuasa bawah turun, tiru terms dalam bracket, kuasa bracket tolak 1. Next adalah differentiate terms dalam bracket. Okay, so maksudnya simplify 4. Okay, tiru 2x kuasa 3 tolak 1, 4 tolak 1 adalah 3. Okay, next adalah differentiate terms dalam bracket, iaitu differentiate 2x kuasa 3 dan differentiate juga minus 1. So,
Yang ni macam differentiate power function tadilah. Tiru 2, kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. So akan dapat 6x kuasa 2. Untuk negatif 1 pula bila kita differentiate kosong akan jadi kosong. Okey, last one adalah simplify lah. 4 darab 6 dapat 24 square. Tiru dalam bracket. So kuasa dia adalah 3. Okey, number B. Y given y equal to s square minus 3s to the power 3 to the power 5. Okay, so composition function iaitu bila kita diberi bracket, dalam bracket ada more than one terms dan kat luar ada kuasa. So teknik dia adalah kita differentiate dulu terhadap kuasa bracket, itu kuasa turun bawah, tiru terms dalam bracket, kuasa tolak 1, next adalah differentiate ke semua terms dalam bracket. So simplify, we have 5 tiru dalam bracket, 5 tolak 1, kuasa dia bersamaan 4. So differentiate each term in bracket, differentiate x kuasa 2, kuasa turun bawah, kuasa tolak 1 akan dapat 2x. Okay, ni pun sama, similar, differentiate 3s to the power 3, tiru 3, differentiate 3s kuasa 3 macam mana? Tiru 3, kuasa 3 turun bawah, lepas tu kuasa x tolak 1. So that's why dia dapat 9x kuasa 2. Okay. Lagi, number C. Given y equal to 1 over 3s to the power 3 minus 4s to the power 7. So again, we are given in terms of bracket, di mana dalam bracket ada more than one terms dan kat luar ada kuasa. So dia melibatkan involving composition function. So ideanya adalah to differentiate, letakkan dia dalam, kita nak jadi dia berada di atas lah, kuasa 7 bawa ke naik akan jadi kuasa minus 7. So dalam bentuk composition function, kuasa turun bawah, tiru dalam terms dalam bracket, kuasa bracket tolak 1. Next adalah differentiate each term in bracket. So simplify, we have, okay, tiru minus 7, tiru terms dalam bracket, minus 7 minus 1 is minus 8. Okay, differentiate each term in bracket, bermaksud differentiate 3s to the power 3. Okay, so tiru 3, lepas tu macam mana differentiate 3s to the power 3? Okay, 3, lepas tu kuasa 3 turun bawah, kuasa tolak 1, dapatlah 9x kuasa 2. Next untuk minus 4x pula akan jadi macam mana, how to differentiate minus 4x? Minus 4x, okay, differentiate minus 4x iaitu x bersamaan s kuasa 1 kan. Jadi negatif 4, 1 kuasa turun bawah, x 1 tolak 1, dapatlah negatif 4 s kuasa 0. So ingatlah, any number to the power 0 is 1. So that's why dia dapat minus 4. So next one adalah simplify lah, susun. Kalau boleh kita tak nak dalam sebutan negatif 8. So macam mana nak jadi positif? Bawah ke bawah kan. Okay, number D. Given y equal to 1 over 2 times 2s to the power 3 minus 9s square to the power 5. So kita nak bawa ke atas sebelum boleh differentiate. So positif 5 bila bawa naik atas akan jadi kuasa negatif 5 kan. Okay, so next barulah kita boleh differentiate, iaitu sekarang we have apa? Kita ada constant ni 1/2 ni. 2 ni bersamaan 1/2 dalam bracket, lepas tu kuasa negatif 5 kan. So idea dia 1/2 bawa keluar, barulah kita differentiate terhadap bracket atas ni. So negatif 5 bawa keluar, bawa turun bawah, tiru terms dalam bracket, kuasa bracket tolak 1, differentiate each term dalam bracket. Okay, simplify, we have negatif 5/2, tiru dalam bracket, negatif 5 tolak 1 is minus 6, differentiate each term dalam bracket, jadi tiru 2, kuasa turun bawah, kuasa tolak 1, we have 6s square. Okay, similar for this one. Okay, tiru kuasa turun bawah, 9 darab 2, 18, 2 tolak 1 dapat 1. Okay, s kuasa 1 is x lah kan. Okay, so tengoklah adakah kita boleh simplify. Yes, kalau boleh, tak nak dalam sebutan ni untuk jawapan akhir, nak jadikan dia positif, bawa ke bawah. Okay, lagi. Number E, given y equal to square root 1 minus 3s to power 5. So, how to solve? Okay, ingat tak nak untuk to differentiate, we need the value for power. So, tukar dalam punca kuasa tu, tukar dalam bentuk kuasa. So, nampak tak dalam composition function, itu kita we have bracket, di mana dalam bracket tu have more than one terms dan kat luar ada kuasa. So idea dia adalah bila melibatkan composition function adalah kita differentiate terhadap kuasa bracket, iaitu kuasa bracket bawa ke bawah,
tiru terms dalam bracket, kuasa bracket tolak 1. Lepas tu differentiate each term dalam bracket. Okay, simplify, we have 1/2. Tiru terms dalam bracket. 1/2 minus 1 is minus half. Okay, differentiate each term. Differentiate 1, constant adalah 0. Dan differentiate negative 3s to the power 5 adalah tiru constant. Kuasa turun bawah. Kuasa 5 tolak 1. Dapatlah negatif 15 s to the power 4. Okay, next adalah rearrange lah. Tak nak dalam bentuk negatif. Maksudnya turun ke bawah akan bersamaan kuasa 1/2. Itu kuasa 1/2 bersamaan punca kuasa kan. Okay, number F. Okay, given y equal to square root 3 x to the power 4 plus 2x to the power 2. Macam mana nak identify? Setiap kali melibatkan ada bracket di mana bracket melebihi satu term dan ada kuasa. So, kita treat dia sebagai composite function kan. So, tukar dulu punca kuasa bersamaan 1 per punca kuasa 3 adalah bersamaan 1/3. Kalau punca kuasa 2 bersamaan 1/2. Okey, jadi bersamaan tengok balik yang ni akan menjadi samaan 2/3. Okey, so idea yang samalah. So bermaksud kita diberi dalam bentuk composition function. So to differentiate, idea dia adalah differentiate with respect to power of bracket kan. So kuasa bracket turun bawah, tiru terms dalam bracket, kuasa bracket tolak 1, differentiate each term dalam bracket. Okey, simplify 2/3 tiru dalam bracket. 2/3 tolak 1 bersamaan negatif 1/3. Differentiate s to the power 4 macam mana? Kuasa turun bawah, tiru kuasa tolak 1. That's why dia dapat 4s to the power 3. Differentiate 2x pula. Differentiate 2x akan jadi bersamaan 2x kuasa 1. X tu adalah x kuasa 1. So, tiru kuasa turun bawah, kuasa tolak 1 bersamaan 2x kuasa kosong. Any number to power 0 is 1. So, dapatlah 2 darab 1, 2 kan? Okey, betul dapat 2 kan? Okay, so that's why dia dapat 2. Next adalah we need to simplify lah untuk dapatkan jawapan akhir. Okay, jawapan akhir. So, bermaksud apa yang kita nak? Okay, tak nak jawapan akhir dalam bentuk negatif. So, macam mana nak jadikan positif, bawa ke bawah. Okay, di mana 1/3 tu boleh letak dalam bentuk punca kuasa. Jadi, bersamaan punca kuasa 3. Okay, so next, derivative 2.3.5 derivative of logarithmic function. Properties. Apply the rule to the derivative of logarithmic function to produce generalized derivative formula. Okay, so ada melibatkan apa ni? Logarithmic. Okay, number 1 kena tahu d dx ln x is equal to 1/x. Number 2, d dx ln fx. Di mana dalam ln tu melibatkan function kan, bukan simply x. So idea dia adalah dia akan jadi 1/fx darab dengan differentiate fx. Okey, kita tengok example lah sekejap lagi. Okey, next number 3, d dx ln n fx is equal to n bawah depan differentiate terhadap kuasa ln kan. N bawah depan kuasa ln tolak 1 tiru fx. Next adalah differentiate ln fx. Okey, bersamaan n ln n minus 1 fx times differentiate ln fx by number 2 by formula number 2 is equal to 1/fx time d dx fx is simply equal to f prime x. Okey, kita akan pergi kepada example untuk memahami formula yang diberi. Okey, so we have y equal to ln x. Okay, so by formula number 1, bila diberi logarithmic function ln x is equal to 1/x. Ini by formula lah. Okay, number 2, y equal to ln 3x to the power 2. Bermaksud diberi dalam bentuk function ni formula kedua. Formula kedua bagi tahu macam mana kalau diberi ln fx. So, sama dengan ln fx equal to 1/fx. Okay, tiru dalam bracket. Lepas tu differentiate dalam bracket. Okay, so we try to solve this question. So maksudnya constant tiru. So we need to solve for ln fx this one. Di mana fx kita equal to 3x to the power 2. So by formula is equal to 1/fx 3x kuasa 2. Lepas tu differentiate fx. So differentiate 3x kuasa 2 macam mana? Tiru 3, kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. So dapat 6x kan. Okay, that's why dapat 6x. Next simplify lah. Jadi
Ni tak perlu dah ni. Dia dah differentiate dah. Tak sepatutnya ada simbol di dx ni. Jadi 2 darab 6 adalah 12x over 3x kuasa 2. So simplify 12 bagi 3 dapat 4x dengan x kuasa 2. Potong x tinggal kat bawah 4 over x. Okay, number C, given y equal to ln s cube. So, di mana kita sekarang melibatkan apa? Dalam bentuk second formula kan, ln fx. Di mana fx kita now equal to x to the power 3. So, teknik dia by formula equal to 1 over fx tiru x kuasa 3. Lepas tu differentiate fx iaitu differentiate x kuasa 3. So, differentiate x kuasa 3 bersamaan apa? Kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. Sepatutnya dapat 3s kuasa 2 kan. Okey, so dapat tak? Okey, jadilah differentiate s cube dia dapat 3s square over 1 per x cube tu. Jadi, so simplify lah last sekali. Potong s square, so left 3 over x. Okey, number D, given y equal to ln s to the power half. Okey, so diberi dalam formula kedua ni kan. Diberi dalam terms ln fx. So, benda yang sama. So, by formula equal to 1. Okay, tiru. Ni adalah fx. So, ni letak fx. Ni letak fx. Okay, so, follow formula. Differentiate ln fx equal to 1 over fx times differentiate fx. So, tirulah. Okay, so differentiate fx. Differentiate kuasa 1 per 2 adalah sama dengan differentiate power function. Kuasa turun bawah. Kuasa tolak 1. Okey, so akan dapat 1 per 2. 1 per 2 tolak 1, negatif 1 per 2. Okey, last sekali. Simplify lah. Yang ni tak nak dalam sebutan negatif, bawa ke bawah. Jadi, positif kuasa 1 per 2. 1 per 2 darab dengan 1 per 2 ni akan jadi kuasa 1. X kuasa 1 per 2 darab dengan X kuasa 1 per 2 bersamaan X kuasa 1 per 2 tambah 1 per 2. Okey, jadi sama dengan X kuasa 1 kan, X lah. Okay, so tengok balik lah. So that's why dia dapat 1 per 2 X. Okay, number E. Okay, number E, y equal to ln 1 over x to the power 4. Okay, so benda yang sama diberi dalam masih lagi logarithmic function ln, di mana diberi dalam ada second formula ln fx kan. Our fx now 1 over x to the power 4. Cumanya to differentiate, kita nak x tu bawa naik. Okay, so kalau x to the power 4 bawa naik akan jadi x to the power minus 4. So kita differentiate this one instead of this one. Okay, so ln fx ideal. Now our fx is x to the power minus 4. So follow formula dy dx equal to 1 over fx time differentiate fx. Okay, so differentiate fx, differentiate x to the power minus 4 adalah kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. So simplify, we have negatif 4x negatif 4x to the power 4, di mana x kuasa negatif 5 ni bawa ke bawah bersama x kuasa 5. So next adalah simplify, we have potong x kuasa 4, x kuasa 4. So tinggal negatif 4 per x. Okay, number F, given y equal to ln square x. Ln square x. Okay, so ni adalah melibatkan the third formula kan. Bila melibatkan kuasa. Idea dia macam mana kalau tengok formula dia? Idea dia adalah differentiate terhadap kuasa ln dulu. Okay, differentiate terhadap kuasa ln bermaksud kuasa ln 2, kuasa ln bawa ke depan, kuasa ln tolak 1. Tiru dulu term dalam bracket. Lepas tu baru differentiate ln without kuasa. Bermaksud differentiate ln x. Okay, so simplify. 2 tiru. 2 tolak 1 adalah ln. Okay, tiru x. Differentiate ln x by the first formula equal to 1 over x. Okay, next rearrange lah. We have 2 ln x over x. Okay, lagi. Number G. Given y equal to ln cube over 3x to the power 2. So, ni adalah melibatkan the third function, the third formula. Bila melibatkan kuasa of logarithmic, iaitu kita differentiate dulu terhadap kuasa, iaitu kuasa turun bawah, kuasa 3 turun bawah, kuasa 3, kuasa ln tolak 1, ditiru dulu. Lepas tu tiru dulu term dalam bracket. Next barulah differentiate ln without kuasa. Okay, nanti refer balik. Okay, maksudnya next kita differentiate d dx ln 3x to the power 2. So idea dia bila ln melibatkan kuasa,
formulanya adalah differentiate terhadap kuasa ln, iaitu kuasa ln turun bawah, kuasa ln tolak 1, tiru terms dalam bracket, next differentiate ln without kuasa. Okey, nampak tak? Okey, so buatlah. Jadi 3 tiru ln 3 tolak 1 adalah 2, 3x square tiru differentiate ln 3x square. So ni adalah the second formula lah. Differentiate ln 3x square itu differentiate fx kan. So akan jadi macam mana differentiate ln fx? Akan jadi 1/3x kuasa 2. Lepas tu differentiate 3x square akan dapat 6x kan. Okey, betul tak? Okey, dapatlah yang ni. Next adalah simplify lah. Okay, number H. Given y equal to ln to the power 4, x to the power 5. So ni ada the third formula lagi. Okay, so maksudnya bila ln melibatkan kuasa, ideanya differentiate dulu terhadap kuasa ln. Kuasa ln turun bawah, kuasa ln tolak 1. Tiru terms dalam bracket ln ni. Lepas tu differentiate ke semua function ni without kuasa 4 tu. Okay. Differentiate ln tu without kuasa. Differentiate dulu terhadap kuasa, lepas tu differentiate tanpa kuasa kan. Okay, so simplify lah. Okay, so we have 4 tiru ln 4 minus 1 adalah 3 x to the power 5 tiru x to the power 5. Okay, so next differentiate yang ni lah. Ln x to the power 5 adalah ln fx kan. So ln fx differentiate dia adalah akan jadi by formula equal to 1 over fx. Lepas tu differentiate fx kan. Okay, simplify lah benda yang sama. Okay, so tiru 1 over x to the power 5. Okay, differentiate x to the power 5 bersamaan 5 bawa ke depan. Lepas tu kuasa 5 tolak 1. Dapatlah 5x to the power 4. Last kali rearrange lah. 4 darab 5 dapat 20 ln. Okay, hati-hati kat sini. Yang ni jangan pergi hapus. Okey, ni bersama ln x kuasa 5. Kalau daripada awal soalan ln x kuasa 5 sampai akhirlah sepatutnya kekalkan ln x kuasa 5. Awak tak boleh hapus melainkan x kuasa 5 berada di depan ln, baru boleh hapus dengan x kuasa 5 kat bawah ni. Jangan pergi hapus dengan yang milik ln. Okey, so that's why dia dapat 20. 20 ni dia refer yang mana? 20 adalah 4 darab 5. Dapatlah 20 kan. Lepas tu dia tiru yang ni. Long cube x to the power 5 over yang pembawah ni x to the power 5. X to the power 5 ni macam mana dapat x? Okay, dia ringkaskan dengan yang ni. X to the power 4 over x to the power 5 dapatlah x. Okay, lagi. 2.3.6 derivative of exponential function. Properties. Apply the rule to the derivative of exponential function to produce generalized derivative formula. So tadi melibatkan logaritmik dalam bentuk ln. Okay, now bila melibatkan exponential function dalam sebutan e. Okay, so ada dua formula di sini. Adalah satu bila differentiate e to the power x is simply equal to e to the power x. Number 2 differentiate e to the power fx. Itu kuasa exponential dalam sebutan function, maybe more than one terms lah. So idea dia, tiru dulu function yang diberi, lepas tu differentiate terhadap kuasa kan. Okay, kita cuba buat example untuk memahami this properties. Okay, number 1, given y equal to e to the power 2x. So by formula macam mana? Tiru function dia bagi, lepas tu differentiate kuasa. Okay, so differentiate kuasa adalah differentiate 2x kuasa 1 akan jadi 2 kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. So, dapat 2 x kuasa kosong sama dengan any number to the power 0 is 1. Jadi, 2. Dapatlah 2. So, that's why dia dapat 2 e to the power 2x. Okay, number B, given y equal to 2e to the power x square. So, untuk constant tu, kita just salin je. 2 tiru. So, bermaksud now we need to differentiate to the power terhadap e to the power x square. So, ni dalam bentuk e to the power fx. So, idea dia macam mana? By formula, bila melibatkan e to the power fx, teknik dia adalah bila tu differentiate, tiru function diberi, lepas tu baru differentiate kuasa x kuasa 2 tu. Okay, so tiru, differentiate x square isi kuasa tu, kuasa tolak 1, kuasa turun bawah kan. Jadi, berapa? Differentiate x square adalah kuasa turun bawah, kuasa tolak 1 kan. Dapatlah 2x kan.
Okay, that's why dia dapat 2x ni. Okay, so last one. Simplify lah. 2 darab 2, 4s e to the power x square. Okay, we go to number C. Y equal to e to the power square root x. So, square root x. Okay, so melibatkan y equal to e to the power fx. So, the by formula to differentiate is equal to tiru function diberi. Lepas tu differentiate kuasa. Cumanya to differentiate, kita tak nak dalam bentuk punca kuasa. Kena tukar dalam in terms of kuasa. So, punca kuasa x bersamaan x kuasa 1/2. So, differentiate kuasa. X kuasa 1/2 dapat kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. 1/2 tolak 1 dapat negatif 1/2. So, last kali rearrange. Tak nak dalam bentuk negatif. So, negatif bawa ke bawah jadi positif di mana x kuasa 1/2 bersamaan square root x. Okay, next adalah number D. Y equal to e to the power minus 2s to the power 3. So, we are given in terms of y equal to e to the power fx. So, by formula, tiru function yang diberi, lepas tu differentiate kuasa, kan? Okay, so tiru, differentiate kuasa negatif 2, bawa ke depan, kuasa turun bawah, kuasa tolak 1, kan? So, we have minus 6x to the power 3 tolak 1, kuasa 2, kan? Okay, so simplify lah. Last kali, cuma kalau boleh, jawapan akhir tak nak dalam sebutan negatif. Jadikan positif, bawa ke bawah. Okay, so number E, given y equal to e to the power x kuasa 2 over 3. So, masih lagi dalam bentuk y equal to e to the power fx. So, jumpa je exponential function e to the power fx, differential dia adalah bersamaan tiru function yang diberi, lepas tu differentiate kuasa dia. Okay, so tiru, differentiate kuasa bermaksud constant tiru. Differentiate x kuasa 2 adalah kuasa turun bawah, kuasa tolak 1. So, we have 2/3 x kuasa 1, iaitu 2/3 x. Kan? Okay, so susunlah. Okay, number F. Given y equal to e to the power 2 over x, masih lagi dalam sebutan y equal to e fx. So, by formula, dy dx equal to tiru function yang diberi e to the power 2x times differentiate kuasa. Jadi, ingat sebelum boleh differentiate, bawa naik atas dulu. So, 2/x, 2x kuasa 2 over x to the power 1, bawa naik akan jadi negatif 1. So, differentiate lah. 2 tiru, bawa tu negatif 1, that's why dia dapat minus 2. So, minus 1 dapat minus 2. Last kali tak nak dalam sebutan negatif, jadikan positif, maksudnya kita bawa ke bawah, kan? Okay. Derivative of, okay, media rasa yang ni kita pergi kepada okay, kita stop dulu sampai sini. Okay, nanti kita akan bagi part kepada untuk derivative of trigonometric function pula. Okay, harapnya semua boleh cuba memahami, cuba sambil lengkapkan, cuba fahami step yang awak buat. Jangan pakai buat je. Pastikan awak boleh kaitkan setiap step. Kenapa jadi macam ni, kenapa jadi macam ni. Okay, selamat berjaya semua.